فقال النبي وراءه يا كريم فانتقل الأعرابي إلى الركن الثاني قال والله آمنت به ولم أراه ودخلت مكة ولم ألقاه قال له النبي أنا نبيك يا أخ العرب فانكف الأعرابي على يد النبي يقبلها ويقول فداك أبي وأمي يا يا حبيب الله Subhanallah, Allahu Akbar. Begitulah gambaran kebesaran dan mukjizat semasa kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di mana firman Allah surah Az-Zukhruf ayat 48. وَمَا نُرِيهِمْ مِنْ آيَةٍ إِلَّا هِيَ أَكْبَرُ مِنْ أُخْتِهَا وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Dan tidaklah kami perlihatkan kepada mereka sesuatu mukjizat kecuali mukjizat itu lebih besar dari mukjizat-mukjizat yang sebelumnya. Kepada mereka azab supaya mereka kembali ke jalan yang benar. Muhammad bin Abdul bin Abdul Muttalib bin Hasim nama diberi itulah dia Nabi tujuan kita lahir di Mekah di Madinah Al-Mukarramah iaitu pada 12 Rabi Awal tahun 11 Hijrah. Begitulah serba sedikit biodata Nabi Muhammad SAW yang dapat saya ceritakan di sini. Saya akhiri dengan berselawat ke